Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seterusnya, saya akan tunjukkan kepada tuan dan puan cara-cara untuk menggunakan transition di dalam slide. Sebelum itu, tuan dan puan klik pada tab transition yang bersebelahan dengan design. Kemudian tuan dan puan akan nampak tiga grup, iaitu preview, transition to this slide dan timing. Okey, untuk slide pertama, jika tuan puan hendak letakkan transition, tuan puan boleh klik pada more dan kemudian tuan puan boleh pilih. Setiap jenis adalah lain dia punya pergerakan. Sebagai contoh, saya akan ambil prestige. So transitionnya akan seperti ini. Okey, jika saya klik pada crush, dia akan jadi seperti itu. Okey. So bila kita dah set transition pada slide tersebut, automatik tuan puan boleh nampak pada nombor tersebut ada simbol bintang. Okey, untuk slide kedua, saya akan pilih transition juga. Saya akan ambil pada zoom. Okey. So pergerakan dia seakan laju. Okey, saya ulang balik. Seakan laju. Jika tuan puan ingin melambatkan pergerakannya, tuan puan boleh setting pada timing, iaitu duration. Okey, sebagai contoh, saya akan setkan kepada 2 saat. Kemudian saya klik pada preview. So, dia akan bergerak secara perlahan mengikut masa yang kita telah set. Okey. Seperti contoh zoom, okay, akan terdapat sebelahnya adalah effect option. Okay, effect option ni tak semua transition ada. Okay, untuk zoom, effect option ni berfungsi sebenarnya. So kalau kita klik pada effect option, dia akan bagi beberapa pilihan. Okay, sebentar tadi kalau kita tengok pada preview ini, dia masuk secara in. Kalau saya tukarkan kepada out, dia akan ke belakang, okay, secara keluar. Okay, kalau effect option saya ambil zoom and rotate, dia akan jadi macam itu. Okay, sebagai contoh, saya ambil slide yang ketiga, saya ambil pada cut ataupun reveal. So reveal ni effect optionnya ada pelbagai, ada smooth dan truth. Okay. Okay, jika tuan puan nak setting supaya slide tersebut, sebagai contoh slide 1 bergerak secara sendiri menuju ke slide yang kedua, tuan puan boleh klik pada after. Okay, on mouse click. On mouse click ni bermaksud kita klik baru ia bergerak ke slide yang lain. Jika tuan puan nak ubahkan dia, iaitu bergerak selepas beberapa saat, tuan puan boleh klik pada after. Okay, sebagai contoh, saya set after, saya ambil selama 3 saat. Okay, kemudian saya klik pada slideshow. Okay, tuan puan boleh kira hingga 3 saat, ia akan bergerak sendiri. So dia akan nampak macam teknik lah. Okay, so saya akan end show. Okay, jika tuan puan ingin seragam menggunakan satu transition dan satu timing yang sama, tuan puan boleh setting terlebih dahulu menggunakan transition dan apa duration, sama ada nak menggunakan after ataupun tidak. Kemudian tuan puan boleh klik pada apply to all. Sebagai contoh, saya punya slide 4 hingga 6 hingga bawah tiada bintang, tiada transition. Bila saya klik pada apply to all, automatik semua slide ada transition. Ia ikut transition yang sama dan timing yang sama. Okey, nak tengok efeknya, saya play pada slideshow. Okey, selama 3 saat ia akan bergerak sendiri. Okay, so saya akan end show.
So jika kita dah setting, so dia akan follow apa yang kita setting. Okay, itu saja untuk penggunaan transition. Sekian, terima kasih.